Selamat datang ke Malaysia Halal TV. Sila nikmati kawan penat memasak malam ke pagi. Meruku Cikha, jangan lupakan peninggalan nenek zaman berzaman. Asyik bersembang pakcik dan makcik, aduh raya lupa nak diberi. Ceriakan raya anda sekeluarga dengan hidangan Meruku Legend Cikha. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin daripada Meruku Legend Cikha. Pada semua penggemar-penggemar perindu-perindu Cik Ha Meruku, kini anda boleh dapatkan Meruku Legend Cik Ha sejak 90-an. Malaysia Halal TV.